kita seterusnya ialah gerakan anti penyerahan Sarawak. Okey? Baik. Untuk tajuk yang ini, saya nak kamu baca sendiri dalam masa 10 minit. Apakah yang dibuat oleh penduduk Sarawak untuk menentang gerakan tersebut? Baca sendiri 10 minit. Lepas tu nanti saya akan tanya kamu. Dan kamu berilah maklumat. Okey? Selain pada kaedah penyoalan, saya juga bila mengajar sejarah, saya akan menggunakan kaedah penyampaian dan penglibatan murid. Maksud saya dekat sini ialah kaedah penyampaian dengan penglibatan murid, saya akan bagi kata, saya akan bagi pada pelajar, okey, hari ini saya nak ajar tajuk sekian, saya bagi kamu masa 5 minit atau 10 minit untuk baca secara lalu apa yang ada dalam petikan tersebut. Kemudian selepas mereka membaca, saya akan mulakan sesi pengajaran saya dengan kaedah penyampaian daripada pelajar. Saya bagi tajuk dan pelajar kata, cikgu, saya akan memberi jawapan. Daripada situ, pelajar dia berminat untuk baca dan dia bersungguh-sungguh untuk memberi pendapat, sampaikan kadang-kadang 2-3 orang untuk menjawab dalam satu masa. Dah baca? Dah faham? Okey, kita mulakan. Cikgu, saya nak berpenerangan. Okey, Fizana, silakan. Penyerahan Sarawak dibantah kerana bertentangan dengan Perlembagaan 1941 yang menjanjikan Sarawak berkerajaan sendiri. Usaha mereka menjadi lebih sukar apabila Sarawak diserahkan kepada pihak British. Okey, betul jawapan kawan kamu. Cikgu, saya nak tambah. Okey, Fika. Faktor yang kedua ialah tipu muslihat. Charles Vanderbrook, dia buat keputusan tanpa berunding dengan pemimpin-pemimpin tempatan dan ketua-ketua bumi putera. Okey, betul kata Fika. Jadi kita dah pergi tadi yang pertama Perlembagaan 1941, yang kedua berkaitan dengan tipu muslihat. Seterusnya. Okey, Syarifah nak tambah apa? Faktor yang ketiga untuk gerakan anti penyerahan Sarawak ialah Anthony Brooke tidak dilantik sebagai Raja Sarawak. Barisan Pemuda Melayu inginkan Anthony Brooke dilantik sebagai Raja Sarawak yang baru supaya senang untuk mereka memperoleh kemerdekaan. Okey, betul. Jadi Barisan Pemuda Melayu memang mahukan Anthony Brooke. Kita dah belajar siapa Anthony Brooke? Anak saudara Charles Vyner Brooke. Jadi daripada sini pelajar dia berminat kerana dia yang memberi maklumat. Kerana kita kena beranggapan bahawa pelajar ini tahu. Walaupun sebenarnya pengetahuan dia tak sebanyak mana, tapi bila kita suruh dia bercakap, kita beri peluang untuk dia bercakap, mengemukakan pendapat, menyebabkan pelajar-pelajar ini rasa mereka tahu dan mereka nak berkongsi dengan rakan-rakan. Okey. Jadi kita tahu penentangan di situ. Jadi penentangan ada tiga faktor, iaitu yang pertama, Perlembagaan 1941. Kedua, tipu muslihat. Tiga, Anthony Brooke tidak dilantik sebagai Raja Sarawak. Okey, betul di situ. Seterusnya ialah reaksi penentangan. Okey. Cikgu, saya terangkan mengenai penentangan dan reaksi British. Okay, golongan anti penyerahan telah menghantar surat bantahan, kawat dan telegram kepada kerajaan British. Tetapi, British tidak mengindahkannya. Kemudian, banyak poster ditampal di merata tempat dan di pelosok kampung. Setiap kampung dikerang membuat poster dan spanduk. Antara kata anti penyerahan ialah, Sarawak adalah hak kami, leburkan koloni. Okey, betul kata Nurin kat situ, iaitu penentangan menghantar poster, hantar surat telegram dengan membuat spanduk. Jadi itu cara yang paling senang, tetapi apa British buat? Tak indah. Kenapa British tak indah? Okey, kenapa British tak indah? Okey, baik Kina. British tidak indah kerana menganggap ia hanya penentangan yang bersifat sementara. Ya, British tidak mengindahkan kerana ia menganggap penentangan itu hanya berbentuk sementara. Okey, itu penerangan yang kawan kamu beri berkaitan dengan poster. Seterusnya.
Izinkan saya menambah. Okey, boleh Kila teruskan. Kaum wanita juga terlibat dalam demonstrasi sebagai salah satu gerakan anti penyerahan. Contohnya kaum ibu PKMS iaitu Cikgu Lily Erbiwin yang bergerak ke kawasan pedalaman untuk meminta sokongan daripada orang Iban. Selain itu, parti BPM seperti Hajah Sharifah, Hajah Sipah Tuanku Osman, Dayah Fauzia dan Cikgu Ajibah Abul mengorbankan masa mereka untuk mengadakan demokrasi. Okey, jadi betul iaitu peranan kaum wanita. Okey, tadi kita dah cerita pasal gerakan anti penyerahan. Lepas tu dah cerita pasal perlembagaan, dah cerita peranan wanita. Ada satu lagi yang belum diterangkan. Okey, ada siapa nak beri penerangan? Okey, silakan. Menjelang akhir tahun 1947, gerakan anti penyerahan semakin lemah disebabkan oleh propaganda British. Jadi, BPM Sibu telah menubuhkan kumpulan yang dikenali sebagai Rukun 13. Salah seorang daripada ahli kumpulan Rukun 13 iaitu Rosli Dobie telah ditugaskan untuk membunuh Sir Duncan Stewart yang merupakan Gubernur Sarawak kedua. Okey. Baik. Jadi betul apa kata kawan kamu tadi iaitu penubuhan Rukun 13. Siapa dia tokohnya? Rosli Dobie. Jadi daripada situ apa Rukun 13 berjaya buat? Ya, telah berjaya membunuh Sir Duncan Stewart yang merupakan Gubernur kedua Sarawak. Untuk menarik minat pelajar saya mempelajari sejarah, iaitu yang pertama saya suka bertanya, yang kedua saya suka gunakan kaedah penyampaian. Saya jarang bercakap di dalam kelas, saya hanya mengulas balik apa yang pelajar cakap. Jadi kalau saya bercakap, kita balik kepada zaman lama, iaitu chalk and talk. Jadi bila cikgu keluar, kita pun tak tahu apa. Okey, tajuk kita yang akhir ialah ini kebat. Sebab setiap kamu sekarang ni memang ada soalan kebat dalam semua subjek, jadi kamu kena critical thinking. Okey, soalan yang pertama ialah, kamu seusia dengan Rosli Dobie, apakah kamu akan melakukan tindakan seperti beliau dan mengapa? Okey, Shasha. Kalau saya seusia dengan Rosli Dobie, saya akan melakukan tindakan seperti beliau. Sebab antara 4 orang iaitu Moshidi Sidik, Awang Ramli Muhammad Deli, Bujang Suntong dan Rosli Dobie. Rosli Dobie merupakan yang paling muda antara keempat-empat ni. Dan kita tahu bahawa bawah 19 tahun kita tak boleh dihukum gantung. Sebab masih bawah umur kan. Macam zaman sekarang kan kita hantar ke Harrigan ni kalau ada berlaku gejala pembunuhan atau apa-apa. Baik, betul kata kawan kamu. Dia akan buat sebab bawah 18 tahun kita tidak akan dikenakan hukuman bunuh. Okay, kita hanya kena penjara sahaja. Ada sesiapa nak tambah? Kenapa kamu rasa wajar? Nak tambah? Tak ada? Tak ada idea? Okay. Bagi saya, tindakan Rosli Dobie sangat wajar kerana dengan cara itu, kita dapat menunjukkan semangat juang kita yang tinggi dan sekaligus kita dapat menakutkan dan menggusarkan pihak penjajah. Okey, betul kata kawan kamu, iaitu tindakan itu wajar sebab kita boleh menakutkan pihak penjajah bahawa kita juga boleh bertindak menentang penjajahan British. Okey, kita pergi kepada soalan kedua. Iaitu generasi milenium. Generasi milenium ni kamu lah. Okay, adakah tindakan Rosli Dobie itu dianggap wajar? Kamu yang sekarang ni. Rosli Dobie tu tahun 40-an. Nah, kamu sekarang ni tahun 2014. Ya. Yeah. Okay. Cikgu izinkan saya beri pendapat saya. Pada pendapat saya, tindakan Rosli Dobie itu tidak wajar kerana sepatutnya beliau menyusun strategi sebelum membunuh Sir Duncan Stewart. Kerana akibatnya dia telah dihukum gantung dan telah Mati. Okey, betul. Baik, jadi itu pendapat kawan kamu. Dia rasa
tak wajarlah sebab dia bawah umur. Sepatutnya orang yang nak membunuh sedangkan steward mestilah orang yang ya atas 20 tahun supaya tak kena hukuman lah. Jadi macam umur dia tu tak sesuai untuk dihukum bunuh. Okey, itu pendapat kamu. Dan soalan kita yang terakhir, macam mana kamu ni semua nak mempertahankan negara? Okey. Okay, bagi saya, cara kita untuk mempertahankan negara dalam banyak cara. Tapi cuba kita bayangkan dulu, pemimpin-pemimpin dan prajurit terdahulu telah bersusah payah untuk mempertahankan negara. Jadi kita sebagai generasi sekarang seharusnya mempertahankan negara kita. Caranya terdapat dalam rukun negara kita, iaitu kesetiaan kepada raja dan negara. Tanpa kesetiaan, tentu kita tak ada rasa cinta kepada negara, betul tak? Jadi dengan cara tu kita dapat mempertahankan negara kita daripada anasir-anasir luar seperti tentera Jepun yang sangat tak asyik kepada raja ni. Okey. Baik. Dulu. Terima kasih. Jawapan yang tepat, mampat, jitu semua sekali. Betul lah yang dia katakan, kenapa kita harus mempertahankan negara? Sebab kita selalu membaca rukun negara. Kita yang kena pertahankan. Siapa lagi kalau bukan kita? Kita tu siapa? Saya. Kamu lah. Takkan saya. Kamu generasi muda kan? Okey. Ada lagi siapa nak beri jawapan? Kenapa kita kena mempertahankan negara kita? Oh, sukalah kena jajah. Habis siapa nak beri jawapan? Okey, Najwa. Kenapa kita harus mempertahankan negara kita? Sebab kalau kita tak ada negara, kita nak pergi mana? Okey, betul. Terima kasih Najwa. Jawapan yang cukup mudah. Ya betul lah kata dia. Kalau tak ada negara, kita nak duduk kat mana? Mana mana? Kubur pun kena ada tanah. Okey. Jadi maknanya kita dah habis tajuk kita, iaitu berkaitan penentangan penyerahan Sarawak. Jadi saya rumuskan sekali lagi. Semasa pembelajaran kita, kita dah belajar mula-mula Sarawak dijajah, ditakbir oleh Kesultanan Brunei. Lepas tu diambil alih oleh James Brooke lah, keluarga Brooke. Kemudian diserahkan kepada Charles Brooke. Akhirnya diserahkan kepada kerajaan British sepenuhnya. Jadi itulah dia berkaitan dengan pentadbiran British di Sarawak. Jadi kita habis sesi pembelajaran kita pada hari ini. Daripada sini saya dapat bina dua perkara. Satu, mereka berani untuk bertanya. Dan yang kedua, mereka ada keyakinan diri. Sebab ada antara pelajar-pelajar saya yang memang nak kata pendiam, ya. Dan bila kita nak suruh dia bercakap, dia hanya tersenyum saja dan dia tidak bercakap. Tapi apabila saya gunakan kaedah penyampaian, saya suruh dia baca. Lepas tu saya kata, saya nak tanya siapa-siapa saja saya nak tanya. Dan mereka akan beri pendapat dan di situlah mereka akan baca. Daripada perasaan malu tu tak ada, akhirnya mereka boleh memberi pendapat dan keyakinan itu timbul dalam diri mereka. Dan akhirnya sampai akhir tahun bila saya mengajar pelajar berkenaan, dia sudah membina satu keyakinan diri bahawa dia mampu bercakap dengan orang lain. Sebab itu saya gunakan kaedah baru dan daripada sini saya gunakan kaedah yang sedemikian supaya pelajar tahu mereka penting dan mereka boleh memainkan peranan dalam sesi PMP dan akhirnya bila keluar mereka boleh jawab apa soalan pun yang kita beri.